Dalam perkembangan berkaitan, Kerajaan Negeri Selangor telah menyampaikan segala maklum balas dan beberapa cadangan baharu berkaitan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat pada sidang khas Majlis Keselamatan Negara MKN bersama Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Menurut kenyataan Menteri Besar Selangor, Dato' Sri Amiruddin Syari, bagi penyelarasan dan keseragaman informasi, MKN akan mengumumkan perincian pelaksanaan PKPB untuk daerah Klang. Jelasnya, kerajaan negeri juga akan bekerjasama sebaik mungkin dengan semua agensi bagi memastikan kesejahteraan rakyat terpelihara. Kerajaan negeri juga akan terus mengadakan saringan bersasar COVID-19 di kawasan merah sebagai langkah lanjutan bagi mengawal penularan wabak ini. Semalam, Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan bahawa daerah Klang di Selangor, Sandakan, Papar dan Tuaran di Sabah ditempatkan di bawah PKPB untuk mengekang penularan COVID-19. Perintah itu bermula esok. Dalam pada itu, Kerajaan Negeri Selangor telah mengeluarkan